marmai lak sudah time mau recording gue sudah marmai lak. Ariel lagi jak deh. Siang dia Ariel lagi. Itu kimi yang beli koi. Itu kamu esdim. Guys, good morning guys. Kami dah tu mudi nomor empat. Baik kalau dah saya otomatik. Umur ni pernah minta malu. Kan jaya saya nak. Lahir lahir. Oi oi oi. Aku main tapi kan. Bicara main kau ni, bicara main down ni. Dekor dekor, jauh dah dah dah. Hey, orang kau ni kacau ni. Hey, caca, kau coba. Caca, caca. Kau dah ambil jaya so ni drone ulama luar kat side out. Kau dah lagi drone tu 50 meter hasil, tu itu mahu 500 meter skori lulus. Silong tu mana ukur dua kali 500 meter tu. Logo tu luai semua DJI Mavic Mini One. Kurai sama sih. Aduh, bahu di nomor tu mahu korang dah ilu. Jo apa orang kiri nanti? Nanti saya kerja nam. Rumot. Tar kau ni bar sini ni bila kau mahu isu. Rakti mana mana poli buri dah, na dunia ini dah ke. Tatar kau ni udah. Hal lagi mahu. Kita, kan mesti dah orang kaisi. Marilah marilah ru, besi time naik. Ayuh esok kita orang berani nak kami. Nak kita membuat poka. Amat kau ni poka buli mana yang mau nama tu Vishal. Vishal Roy. Vishal Roy dan Vishal Sharma. Dewi, Dewi lelak. Kita dah suami. Kali yang lawat esok. Ada bom zaman ni ada histori mana silu, mana jenis habu Instagram mod, jenis-jenis ase, kot papa upload dia naik, cai kini upload dia. Hey pokai kan kuli. Hey kari cai terus, hey caca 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 caca. Yes. Lepas saya kot. Hey kalau kami dah mas kusi, amar potar rot, amar mana kiter potar. Hey falar dia, hey agar hey falar dia, toh kami hey falar dia nazau, kami yatta rokim, tolong orang upar rokim, tolong upar rokim, don't do ram. Gimana perihal upah orang yang ura botai kiri? Kalau gimana jai bangkar tak kira, jadi nazar apa re? Jadi tu mungkin restricted tu mana mana mana. Apa ni lesu? Mana payment kau ni bologa? Ah, itu kan? Drone tu mana 50 meter tu upah dua orang kan? Jadi tu itu mungkin bottom mana try kiri kini kau aja kalau. Ya tu dulu Rocky. Nama dulu. Nama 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 Poka. Kalau drone tu adi gimana upah ura paru? Bodi nomor tu aisyu tu. Lo aja luar tu mi, orang aina ke dunia ke? Bisa dua, kita jadi apa? Ya kamu, habis itu lo morningnya ini beri aku kuli pam, mana kuah pam, kuah kuah lagi bu, naik, utahin aja iman puai puai. Kare na pao. Pao. Man jore jore gari. Aaj hi tar babe hon kale uthilu. Uthi ahi. Ya paru jodi ebar moi urai diu uporot. Kiman uporot jai sailau. Mainly rasta to dunia ke urabole gore. Rasta to. Ei jo kale mor phone to temper kon thik korisu sakso. Mane glass kon. Ada dua tas celor, hei marah ya sih yar, mana kibuli kami tiaru, DJI, kuai dong. Ya. Gol, gol, gol.
ওপর এটা গাইস ফিউজ আউট ফিউজ তিনি কোটা ফিউজ আউট ও দেখো দেখো বুঝিনা আমার নিয়ে শুরুব লাগাইছিনা লাগাইছিনা মই লাগাবা না এর পজ হয়ে গেছি রক করিয়েছি ulai diu aru yar pura hol ajin ton ka safar he hol eta tar bar ulai jam ei khutte bhokta he chale